Allah berfirman di dalam surah Ibrahim ayat 1. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam ra. Kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nas litukhrijan nas minal zhulumati ilan nur biizni rabbihim ila siratil azizil Amid. Sadaqallahul azim. Kalau kita lihat di dalam surah Ibrahim ayat 1, Allah Ta'ala sebut. Alif lam ra. Kitabun anzalnahu ilaik. Ini sebuah kitab yang diturunkannya kepada kamu. Lituh nas. Supaya mengeluarkan manusia minazzulma daripada kegelapan ila nur biizni rabbihim dengan daripada kegelapan menuju kecahaya dengan izin daripada Tuhan mereka untuk apa ila siratil azizil hamid supaya mereka itu menuju kepada jalan Allah Tuhan yang maha perkasa yang maha gagah lagi yang maha terpuji baik tuan-tuan di luar sana nun gelap nun gelap di luar tu dalam dewan kita dia cerah sikit. Begitulah apabila kita ada Quran, tak mengikut Quran, gelap. Gelap tuan-tuan. Kalau kita rasa kita cerah, ada hidayah dengan sebab meninggalkan Al-Quran, cerahnya itu adalah cerah yang sesak tuan-tuan. Ayat 2, ayat 3 dalam surah Ibrahim ini dia sebut, Fi dhalalim ba'idah. Orang yang tak mengikut Quran ni tuan-tuan berada dalam keadaan sesat yang jauh. Dah lah sesat. Jauh pula. Maka banyaklah manusia hari ini bercakap tentang wa'tasimu bihablillah jami'a wa la tafarraqu. Dia suruh kita berpegang teguh. Berpegang teguh atas apa? Bersatu atas apa? Ada orang yang ajak bersatu atas parti politik. Tiap-tiap tahun bergaduh. Tak baik-baik juga pun. Bergaduh siang malam. Lima tahun sekali bergaduh. Saya ada wakil rakyat, tak ada saja bergaduh balik. Maka tak jadi aman juga. Ada orang yang ajak bersatu atas nama kesatuan dunia. Sebab itu sekarang ada undang-undang yang mengajak supaya semua jadi satu. Lesen kenderaan seluruh dunia jadi satu. Undang-undang sukan semua jadi satu. Cuba tuan-tuan tengok badminton. Undang-undang badminton main di Malaysia, main di All England, main di London ke manakah undang-undang dia satu. Main bola sepak Piala Dunia ke Piala Asia-Asia ke Piala Malaysia ke undang-undang dia satu. Maka nak dibuat satu keseragaman satu dunia, menunjukkan bahawa kita ini bersatu. Soalan dia, adakah persatuan itu, penyatuan itu berdasarkan kepada Al-Quran, berdasarkan kepada apa yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam? atau tidak? Kalau tidak mengikut jalan yang dibawa oleh Nabi, jalan yang diajar oleh Nabi, jalan yang diturunkan kepada kita Quran, maka tidak ada kesatuan, tidak ada penyatuan, tidak ada cerah melainkan gelap kata Allah, zulumat. Orang kita selabut sebut gelap gelita. Kalau belah batu kurau, belah baling tu, no, dia sebut gelap gelimat. Oh, gelak gelimak, gelak nak mapuh. Maknanya tak nampak langsung tu. Gelak nak mapuh nama dia. Dah lah gelap, nak mapuh pula. <tid> Mana orang gerik dia faham. Orang balik, orang kalang hulu, orang tu kurau, dia faham. Gelak nak mapuh. Tuan-tuan, berapa banyak kita hari ini berada pada jalan gelap. Sebenarnya. Tapi kita perasan kita cerah. Kita berada pada jalan yang betul. Tadi Ustaz Wadi sebut tentang apa nama dia pergi buat umrah, haji dan sebagainya. Dan tuan-tuan depan saya ni pun 80% dah pergi dah ke Baitullah Al-Haram. Bi tengok Kaabah, duduk dalam Masjidil Haram. 80% dah. Nabi sebut di antara Baitullah Al-Haram. Baitullah Al-Haram di Makkah itu adalah setentang dengan Baitul Ma'mur di langit. Kalau kata jatuh Baitul Makmur tu ke dunia tepat kena kepada Kaabah. Tepatnya tuan-tuan. Di sini manusia tawaf di atas langit Baitul Makmur malaikat duk tawaf. Maka kita pun belajar bahawa bumi itu berputar. Kita pun belajar bahawa bumi itu bergerak berpusing. Kalau dah pusing, di mana Baitul Makmur? Kalau jatuhlah batu makmur tu tepat jatuh atas Kaabah atau jatuh atas Kaabah. Tuan-tuan faham? Berapa banyak hari ini yang kita buat penyatuan ilmu tapi ilmu yang tidak bersandar kepada Al-Quran, ilmu yang kita dapat tu ialah gelap. Sebab manusia berada dalam keadaan raba-raba, teraba-raba. -raba. Dia duduk selongkar, duduk mencari, duduk mencari. Tapi tak jumpa. Tapi dia kata bahawa apa yang dia cakap itu adalah benar. Maka setiap hari dia berjalan, dia kaji, dia kaji dan dia buat cerita bahawa manusia boleh hidup di bulan. Maka dia ajar kepada satu dunia, manusia boleh pindah ke bulan, boleh pindah ke bulan, boleh duduk di bulan. Maka ada orang yang beli tanah lot di bulan. Jutawan India beli tanah lot hadiah pada isteri dia. Tanah di bulan, Ustaz Ahmad. Agak-agak bila nak buat rumah lot situ? Dalam Quran sebut surah Toha ayat lima lima. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhrah. Dari tanah kamu dijadikan. ke dalam tanah kamu akan dimasukkan. Allah kata ke dalam tanah kamu akan dimasuk. Dia tak sebut di bulan. Bila kita pegang kepada Quran, kita dapat tahu bahawa manusia tidak boleh hidup di bulan. Apatah lagi di planet Maret. Tapi kita hari ini diajar. Ingat, semua orang kena ajar. Bahawa ini adalah benda yang boleh berlaku. Kita akan pindah ke bulan. Padahal kita berada dalam kegelapan. Meraba-raba. Macam mana aku nak pindah ke bulan? Macam mana aku nak pindah ke bulan? Nanti kalau aku duduk di bulan, kiblat belah mana? Dia duduk mula merabar dah. Padahal dia rasa dia terang lah. Dia boleh duduk di bulan. Manusia boleh pindah. Maka dia pun tanya. Nanti kalau duduk di bulan, kiblat belah mana? Saya kata naik atas bulan dulu. Dah sampai baru telefon. Nanti kita bagi tahu kiblat belah mana? Apa yang susah? Tuan-tuan yang saya hormati. Sebab itu, baliklah kepada Al-Quran. Termasuklah di dalam perpaduan. Termasuklah di dalam Menyebut tentang Bersatu Teguh Bercerai roboh ni Allah Ta'ala sebut Di dalam Al-Quran La tabadila li khalqillah Tidak akan bertukar La tabdil Tak akan bertukar Apa yang Allah Ta'ala ciptakan Allah jadikan laki Allah jadikan perempuan Laki dan perempuan ni Inilah sampai kiamatnya Min zakarin wa unza Dia takkan ada pula Selepas ini Dia akan naik Daripada laki-laki Dia akan naik satu tahap lagi dia ada jenis dia. Ada lagi, ada lagi. Tak, tak, tuan-tuan. Mengandung je isteri kita, dua je. Sama ada lelaki atau perempuan. Agak-agak anak kamu apa lahir nanti? Tak tahu. Rima pun boleh, singa pun boleh, tak tahu. Tak akan jadi, tuan-tuan. Dia tak akan jadi itu tu. -tuh. Sebab itu hari ini manusia cuba disogokkan dengan penyatuan ilmu. Manusia asalnya daripada ber Asal daripada bro. Jalan empat kaki ni. Ini asal kita. Kemudian selepas itu dia mula bertukar. Badan dia bongkok sikit. Cuma tangan tak pijak tanah. Kaki je. Cuma bongkok lagi. Evolusi yang ketiga. Badan dia tegak. Evolusi yang keempat. Bulu dah tak ada. Tinggal kepala je dah bulu. Maka yang kelima dia mula jadi orang. Itu nama dia. Evolusi manusia. Daripada bro jadi orang. Habis tu orang tak tak evolusi dah. Lepas orang jadi apa pula? Ada kata stop tentang situ ya. Oi, mana boleh macam itu? Kalau dah kata evolusi dia akan terus bergerak, terus bergerak. Tapi manusia dia akan stop, tetap di situ. Masa bila ya manusia daripada beruk? Kalau saya sebut pada tuan-tuan sekalian, tuan-tuan yang saya hormati, anak-anak cucu beruk. Marilah kita bersatu padu. Sebab kita keturunan beruk. Semua baling kat kita Ustaz, kita lari ke belakang Tapi kalau saya sebut anak-anak cucu Adam, tak ada siapa marah Jadi sebab itu tuan-tuan, selagi mana kita hari ini mengambil sesuatu yang lain daripada Al-Quran Maka kita berada dalam kegelapan Penyatuan ekonomi ambil daripada sistem riba Tak akan menghasilkan penyatuan yang hebat di dalam ekonomi sebab itu manusia bergaduh dalam banyak negara sebab apa? Ketidakadilan dalam pembahagian harta, dalam pembahagian ekonomi. Berlaku penindasan dan sebagainya. Sebab engkau mengambil riba, engkau menghalalkan riba sedangkan benda itu diharamkan dalam al-Quran. Ada orang yang menjadikan bahawa sukan itu sebagai lambang penyatuan Inilah dia semangat sukan Lalah dengan dengan referee Kena kejur satu stadium Dibakarnya stadium Pak Siapa bergaduh, berebut Bergaduh Pak Siapa Kena kad merah bertumbuk tuan-tuan Hampir berperang Pak Siapa, Pak Siapa sukan Ada orang yang mengatakan bahawa Kita bernyatukan dengan Perpaduan demokrasi misalnya Berapa banyak negara yang bergaduh Tunjuk perasaan runtuh-meruntuh Di antara rakyat dengan rakyat Pak Siapa kerana penyatuan yang bukan didasarkan kepada tali Allah. Sebab itu ayat yang Ustaz Ahmad bacakan tadi. Wa'tasimu bihablillah. Dan berpegang teguhlah kamu. Bersatu padulah kamu pada tali Allah. Bila kita berpegang pada tali Allah, tuan-tuan. Kita jadi satu yang kuat. Satu akidah. Maka bila satu akidah, Engkau apa pun tak apa. Engkau nak jadi imam. Kau orang mana? Bangladesh. Tak apa. Aku orang Malaysia duduk di belakang. Tak jadi masalah. Tak jadi apa. Engkau orang Arab jadi imam. Aku jadi makmum. Orang Melayu jadi imam. Tak jadi masalah apa. Walaupun perbezaan mazhab. Walaupun perbezaan mazhab ada empat. Tak jadi gaduh kita. Sebab apa? Sebab akidahnya sama. Ini dia penyatuan agama. Tapi hari ini tuan-tuan, penyatuan akidah pun tak mau ikut, penyatuan fiqah pun tak mau ikut, penyatuan akhlak pun tak mau ikut. Kita tak bawa penyatuan yang wujud berapa lama dah di tanah Melayu ni. Di tanah Melayu ni tak pernah kita dengar bergaduh Melayu sama Melayu. Sejak daripada kita lahir sampai sekarang. Tahun 50-an ke, 30-an ke, 40-an pernah tuan-tuan tengok Melayu dengan Melayu ke? Mak Kilau tu bergaduh dengan British. Dia tak bergaduh tuan-tuan. Tapi, bibit-bibit perpecahan kita dah mula berlaku. Bila penyatuan yang berasaskan kepada tiga tadi, akidah, syariat dan akhlak, mula keluar daripada apa yang kita bawa, yang ulama-ulama kita bawa. Maka hari ini dah mula bergaduh dah. Tuan-tuan tengok orang cium tangan Ustaz Wadi. Saya tengok ada yang cium tangan ni. Masya Allah, subhanallah. Ni adik-adik kita ni. Jumpa ustaz je. Yang ni saya ceramah di Kedah. Kan? Pilang kawi. Dia bawa masuk kereta kabel. Naik kereta kabel melawat 3D, 4D punya muzium. Tengah duk tengok gambar tu. Datang orang. Loh, Ustaz Kazim. Hai, Ustaz Kazim ni. Dia panggil isteri dia. Loh, Ustaz Kazim tu tengok TV. Ya Allah, eh. Baik tengok Ustaz ni. Mai anak dia tuan-tuan, oi anak jenis tak ok you. Jenis ok you tu. Oh, sudah tuan-tuan. Ha, Aileo duk meleleh ni. Salam, salam Ustaz, salam, salam. Saya pun suar tangan. Saya tak faham, tak apa, Batai wuduk nak batai apa. Dia jantan. Kerja dah apa batai. Saya pun suar tangan. Meleleh ni Elio ni. Adakah saya tarik tangan? Adakah saya sapu? Adakah saya geli? Tak. Sebab air tak najis. Mai adik dia buat. Ustaz Azim, Ustaz Azim. Pasal tangan saya tak apa. Sebab apa yang saya relax? Sebab saya tengok ramai lagi yang nak bersalam lepas tu. Hak jenis-jenis ni. ni. <tuh> Alhamdulillah. Kering cepat. Lah. Hak mana faham, faham. Tak, faham. tak faham. Tak Subhanallah. Kita ni nak bersalam pun takut. Sedangkan salam tu salah satu cara bersatu. Cara penyatuan salam, salam, ifchaus salam, sebarkan salam, jabat salam dan sebagainya. Tuan-tuan cuba tengok hari ni. Bila sebut bersalam macam tu, ada usah kata tak boleh. Nabi enggak enggak ada itu salam itu, enggak ada itu, enggak ada. Ah, oh, sudah Ah Enggak ha, ada itu bersalam tunduk-tunduk tangan. -tunduk, tunduk. Enggak ada itu, enggak ada itu bedah itu. Ah, Beda, oh, sudah tentas. Takkan bersalam pun jadi salah. Hari ini pakai tak salam, kuluk, jangan duk salam, kuluk. Duk diam-diam tu, kuluk macam tu, tu, Azlan tu. Duk diam-diam. Ha, Azlan, duk diam-diam. Oh, boleh tak kita warning dekat dia macam tu? Tak boleh. Oh, Azlan kalau dia salah, usah. So... Tak ada tu koyang-koyang itu. Oh, sudah. Tentang. Akhirnya orang nak bersalam jadi takut. Nak bersalam lepas asal jadi takut. Perpaduan dah hilang. Dulu-dulu orang kita nak bagi bersatu, dia tengok dua orang bergaduh, tapi dua-dua mai masjid. Macam mana nak bagi baik depa ni? Lepas-lepas mayang, zikir apa semua. Sallallahu sallam Muhammad. Itu tujuan tu. Ujung sana pusing. Tujuan dia ialah bersalam supaya sambung silaturahim. Datang ustaz sekarang. Nggak ada itu. Nabi nggak buat itu tu. Ah, sudah. tuan Tujuan dia ialah untuk erakkan selatul rahim wa at'imu ta'am. Dia bagi makan. Orang Melayu adalah orang yang penuh dengan bagi makan. Malam ni pun kita sedia makan. Kompom tak cukup. Jadi siapa yang faham pada Ustaz Awadi sebut tadi, kalau orang kaya tadi bagi separuh harta dia pada Abdul Rahman, tuan-tuan yang mana dapat nasi, tak apalah. Bagi ke hang lah, aku, aku, tak apa. Itu kesan daripada ceramah malam ni. Kak Zah. Ambil nasib Kak Zah. Kak Zah pun ambil lah. Ustazah tak dapat. Ambil Ustazah. Ustazah pun lah. Ha, tak dapat. Ambil Ustazah punya. Lah, lah semua tak dapat. Balik gitu. tu. Jangan buat kerja tu pula lah. Mana ada tu rezeki. Yang mana tak ada. Berselerah Ustaz. Kedai Ustaz. Kedai tu ambil yang sepah. Habis belilah. Tuan-tuan. Sebab itu orang Melayu dia rajin buat kenuri. Tujuan dia apa? Main kumpul ramai-ramai. Baca doa. Nak bersalam. Balik sekali lagi. Kompom bersalam dengan tuan rumah bersalam dengan orang ahli ahli kenuri tak tak secara langsung tuan-tuan yang mana malu yang mana bertekak kemarin yang mana tak tegok dua hari dia bersalam dengan cara yang simple ha, okay. so, okey maaf mat. aku doakan hang selamatlah pi umrah bagi balik Minta maaf kosong-kosong maaf silap apa-apa saya pun kosong-kosong tuan haji minta maaf kan senang salah satu caranya ialah bagi makan tapi hari ini semua bidah kenuri ini bida'ah, kenuri ini bida'ah, kenuri ini bida'ah. Sudah tuan-tuan. Yang paling seronok tegah pula tu. Nggak ada itu. Nabi nggak ada buat itu. Nggak ada itu tuan-tuan. Oh, nggak ada. Nggak ada. Aku sepak tak lagi ni tuan-tuan. Semuanya nggak ada, nggak ada, nggak ada. Tujuan dia ialah untuk menyambung silatur. Rahim wa ta'imu ta'am. Salah satu caranya ialah memberi makan. Dengan memberi makan itu menjinakkan hati orang. Jadi tuan-tuan, kalaulah kita buat perpaduan ini mengikut kepada Al-Quran. InsyaAllah aman kita tuan-tuan. Cuma saya takut bibit-bibit tak berapa nak aman ni dah mari dah. Yang ni kata tak boleh, yang ni kata bida'ah, yang ni kata haram, yang ni kata masuk neraka, yang ni kata Nabi tak buat, Nabi tak buat, Nabi tak buat. Kena faham betul-betul tuan-tuan, dalam piqah ada lima. Haram, wajib. Nah, makro, harus, sunat. Dia tak ada yang lima, Nabi tak buat. Yang pertama wajib. Apa hukum ini? Apa hukum pakai serban? Haram? Tak. Dia ada hukum. Apa apa hukum pakai kot? Ni, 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 blazer ni. Ha? Haram? Eh, hey, mana? Haram bukan sutra. Tak menyerupai perempuan pun. Baju ni ha? Oh, kalau gitu harus. Tapi ustaz menutup aurat ni ustaz. Oh dapat pahala pula dengan menutup aurat. Tapi ustaz, Nabi tak pernah pakai baju kot. Astagfirullahalazim. Itulah namanya harus. Walaupun Nabi tak buat, tapi tak bercanggah dengan syarak. Namanya apa? Hukumnya harus. Yang kau nak kata haram tu kejadian apa? Akhirnya kau membawa perpecahan. Sedangkan Nabi membawa perpaduan dan penyatuan. Jadi tuan-tuan yang saya hormati, balik kepada surah Ibrahim ayat 1. Selagi mana kita tidak berpandu kepada Al-Quran, tidak berpandu kepada ajaran Islam, kamu ajaklah macam mana pun nak bersatu, dia takkan bersatu. Dia akan kuat sementara dan akan dia berkecai di tengah jalan. Sebab kita tidak berpegang pada tali Allah Al-Quran. Tal tali Allah hadis-hadis yang diajar kepada kita oleh Nabi SAW. Selamat. Ada satu lagu lagi. Tapi susah, Mat. Kita ni, kan, nak dengar ceramah pun susah. Dema ni dah tahu panggil Ustaz Wadi, buatlah dekat padang. Buatlah dewan ni, buat berapa hati orang. Boleh muat, susah betul. Okay. Kemudian tengah-tengah dengar ceramah pula, ada pula anak-anak menangis. Dia tahu budak bawah buat apa. nampak buat tuan-tuan? Aduh. <laughs> aduh. aduh. Sabarlah tuan-tuan. Tengok pula yang duduk atas ni pula. Dia tengok yang di bawah. Dia mahu tu seronok ada kerusi. Boleh menyandar. Aku ni tak ada kerusi. Selengah pinggang. Dia tengok pula yang menyandar kat dinding. Seronok buat-buat tu menyandar dinding. Relax. Entah. Nak buat macam mana tuan-tuan? Itulah rezeki kita. Yang penting kita mencari. Wa'an a'mal salihan. Tardahu. Kita mencari keredaan. Allah. Ustaz Ahmad. Biar susah sedikit Kerana Tuhan untuk menghindar Kesusahan yang besar Yang tidak sanggup ditanggung badan Ambillah iktibar Kalau mau sedar Ustaz Wadi sebelah kita ni Macam-macam skru dalam badan dia macam-macam besi dalam badan dia. Aksiden teruk tuan-tuan. Okay. Yang saya ni pula tu saya cerita lah tuan-tuan eh. Kalau tak sihat tu, Ustaz Kazim lah. Sampai semua orang jumpa saya, Ustaz sihat, Ustaz sihat. Tak pernah orang tanya saya soalan yang lain. Ustaz sihat, pada hak tanya tu lagi teruk pada saya. Saya jumpa dekat Seremban tu, stroke. Begini, duduk kat, kat R&R lah. Ustaz sihat ke? Sihat. Yang tak sihat, abang. Abang sakit apa? Seruk-seruk. Apa? Seruk. Oh, seruk. Dia pula sibuk dengan saya, Ustaz. Sihat, patut saya tanya dia. Biarlah susah sikit duduk macam ini. Biarlah susah sikit depan ni duduk hape Quran. Janji aku senang di akhirat biarlah susah sikit dukung anak-anak menangis mengandung dan sebagainya asal senang di akhirat biarlah susah sikit perjuangkan Islam asalkan senang di akhirat itulah tuan-tuan nama dia jihad pada jalan Allah wallahu a'lam